Sekarang aku mau tanya, yang ada mata-mata, ada ni semua, ni bukan ular sawal ke? Aku nak tanya. Saya beli dekat Kajang, pasar Kajang ni. Pasar tu adalah kedai kita orang eh. Jadi, laporan polis telah dibuat, laporan kepada SKMM telah dibuat. Awak kena datang ke pasar Kajang, ke tempat yang awak ambil video untuk viralkan kita punya produk. Minta maaf dekat situ. Kalau tak ada, saya akan proceed dengan saman. Sebelum ini tular sebuah video, seorang lelaki yang mendakwa telah diberikan kepala ular ketika membeli ayam. Setelah peniaga tersebut tampil bersama laporan polis dan amaran untuk mengambil tindakan saman fitnah, akhirnya lelaki tersebut memutuskan untuk bersemuka dan membuat permohonan maaf secara terbuka. Warahmatullahi wabarakatuh. So, video ni adalah video permohonan maaf daripada Kecil Boy ataupun nama sebenar beliau adalah Deva Raj. Permohonan maaf beliau kepada seluruh pasar Kajang, seluruh rakyat Malaysia dan terutamanya ahli keluarga saya lah yang terlibat. So, saya minta supaya seluruh warga Malaysia memaafkan beliau. Beliau telah menyesali apa yang beliau lakukan, maka kita berdamailah. Terima kasih. Saya buat satu salah. Satu pasar Kajang minta maaf. Saya minta maaf satu pasar Kajang. Satu pasar Kajang minta maaf. Saya sudah buat salah. Minta maaf, Cik. Saya tak ada buat lagi dah. Memang saya ni bukan nak buat video tu. Saya pun tak pernah tengok kepala macam tu. First time tengok. Maafkan tak, Mak? Kalau ikut-ikut memang Mak tak boleh maafkan dia. Kalau ikut-ikut saya memang tak boleh maafkan awak. Awak dah buat menghina saya sangat-sangat. Malu tau. Makcik punya customer ramai. Tua-tua, muda-muda, anak-anak semua, cucu-cucu semua cari makcik pergi. Tapi awak buat macam ini, apa dia orang cakap? Ada yang boleh fikir benda tu memang betul, itu ayam. Kalau orang yang tak pernah beli macam awak, oh, pun dia terikut-ikut cakap awak, kepala ular sawa. Cuba awak bayangkan, satu kepala ular sawa pun kita susah nak cari. Ini berpuluh-puluh ribu-ribu kepala ayam yang saya ada, kepala ular sawa. Saya nak jual, nak cari macam mana? Satu kajian pasal minta maaf, saya suruh buat salah. Saya takkan buat lagi. Saya buat takkan buat lagi dah. Okay, dah lah.